Best ke kerja grafik? Best ke? Best ke? Nak tahu best ke tak? Okay, let's go! Hai, selamat datang ke Tingkat Studio di mana aku bantu fresh grad dan yang bukan fresh grad untuk ke alam pekerjaan, dan kebanyakannya aku pun cakap lah apa topik yang aku nak buat dekat channel ni kan. Okay, so hari ni best ke kerja graphic design? Best ke? Okay. So, siapa aku? Aku adalah orang yang dah bekerja dalam bahagian graphic design dan juga marketing selama 6 tahun plus macam tu, dan aku pindah-pindah kerja. Lebih kurang macam tu lah. So, kalau korang yang tengok video ni dan korang berfikir macam, best ke jadi graphic designer? So, sini aku nak cerita. Begitu. Okay, best tak best? Dia untuk aku best lah untuk graphic designer ni, sebab aku rasa dia macam versatile, semua benda dia boleh buat. Kenapa semua benda dia boleh buat? Dia boleh buat semua benda lah. Contoh macam kau nak buat social media design, kau nak buat promotion ni apa-apa, dia boleh design untuk kau. Dan kalau buat printing, stiker, baju, banner, poster, flyers, apa semua dia boleh buat. Dan contoh kau nak buat label makanan ke apa ke, semua benda dia boleh buat. Even website design dia buat, tapi dia buat website design je lah, dia tak buat lah coding apa semua tu kan. So basically dia macam menyeluruh, semua benda dia boleh buat. So kalau kau nak up your skill sikit lah sebagai graphic designer kan, atau siapa-siapa yang tengok ni nak jadi graphic designer, apa yang aku sarankan untuk korang, belajar 4 benda ni. Satu, of course lah, korang dah memang belajar graphic design. Okay, memang. And then belajar marketing. Sikit pun tak apa. Sebab dia akan help 2 benda ni sekali dalam kerja kau, dan dia akan jadi benda yang paling demanding untuk majikan cari tau. Kenapa? Okay, jadi aku cerita. Okay, first graphic design. Second, marketing. Dan belajar fotografi sikit. Dan yang last ni, videography and editing. So, bila kau ada 4 benda ni, literally kau boleh buka kedai kau sendiri atau company kau sendiri. Kalau kau nak ambil kerja, kau ada 4 ni, aku rasa semua company siapa kau. Sebab benda ni paling valuable gila lah untuk waktu-waktu sekarang ni. Lebih-lebih waktu PKP ni lagi sangat valuable lah, sebab dia perlukan orang-orang untuk buat 4 benda ni lah untuk promote bisnes dia. Okay, kenapa graphic design ni best lah untuk aku, dan aku cakap tadi versatile lah. Secondly, aku suka sebab dia main dengan creativity. So untuk aku suka solve problem orang. So as a graphic designer, korang kena fikir, korang bukannya hanya setakat buat design cantik dan begitu je kan. So untuk aku sebagai graphic designer ni, kau cuba solve problem orang tau. Contohlah, klien kau buat sambal belacan dalam botol contohnya kan, tapi dia punya sales tak elok. So kenapa? Sebab visual dia tak cantik. So engkau sebagai graphic designer, kau kena fikir kenapa visual dia tak cantik. Kau kena fikir, mungkin dia perlukan colour yang lain, target audience dia macam ni, mungkin dia perlukan design macam ni. So untuk aku dia banyak main dengan creativity. So bila kau dah fikir, kau research, kau fikir art sense dia ke mana, branding macam mana, colour tone, pattern, kau nak vibe produk tu macam mana, then kau tolong dia buat benda tu. Itu yang menyebabkan graphic design ni best. Kau solve problem orang tau. Dan kalau contohlah kau tahu marketing sikit, videografi, fotografi, full set babe, full set, semua orang nak kau pergi mana-mana company, garanti orang ambil kau sebab kau ada 4 benda ni. Kau boleh demand gaji berapa banyak kau nak, kau boleh minta. Sebab benda ni 4 ni sangat valuable lah kan. Macam kalau contoh orang yang boleh buat graphic design je lah, tak adalah wow sangat. Kalau kau boleh buat 4 benda ni, wah gila lah, memang gila lah. Okay, best tak best kerja graphic design? Best. Okay, then graphic design ada banyak jenis graphic design. Ada graphic designer yang elok dan graphic designer yang tak elok. Okay, apa bezakan engkau daripada graphic designer yang elok dengan yang tak elok? Senang, design. Dengan kau punya art sense lah kan. Contoh designer yang tak elok ni, okay, jangan ambil hati. Typical, kau nak design stiker, aku design stiker. Kau nak design tu, aku design ni. Kau nak design tu sikit. Dia tak ada explanation kenapa dia buat design tu. Untuk designer yang elok pula, dia different. Dia banyak main dengan branding apa semua tu. Contoh dia nak buat satu company baru. Okay, graphic designer yang elok, dia akan fikir, okay, art direction kau macam mana, vibe yang kau nak macam mana, kau nak colour pattern macam mana, kau nak looks dia macam mana. Dia kena buat research sangat-sangat detail. Nak buat satu brand je, even dia nak buat logo pun kan, dia akan detail sedetail yang boleh. Kalau graphic designer yang tak elok, dia jenis main ambil template je dekat online. Dia nampak, cantik lah logo ni, dia ambil, dia letak nama kau, itu je. Dan dia charge kau RM50. RM50 pun kau ingat mahal. Kau tak fikir pula graphic designer yang elok ni pula macam mana. Logo saja boleh cecah sampai ribu-ribu tau. Aku pun pernah buat yang memang detail ni sampai ribu-ribu sebab memang klien aku macam tu. So kenapa aku rasa graphic designer ni best? Sebab aku rasa dia selalu improvekan diri aku. Sebab aku selalu
buat trial and error sebab kau sentiasa akan move ke macam design trend yang baru, design trend ni, design trend tu, dan kau banyak buat research, kau banyak membaca, kau banyak try. Dia macam improvekan diri aku lah daripada design aku macam cok kodok sekarang design aku dah macam oh gila macam tu lah kan. So aku rasa okey lah juga. Then ada juga yang point-point tak best jadi graphic designer ni. Point yang first tak best jadi graphic designer ni, pecah kepala nak fikir idea. Pecah kepala nak fikir idea macam ni lah. Klien kau banyak. Satu ni nak idea pelik-pelik kan. Dia nak idea pelik-pelik yang kau tak pernah dengar, dan tiba-tiba kau nak kena fikir tu, fikir ni. Kau pecah kepala babe, fikir idea. Fikirlah macam mana kau nak promote ni, macam mana kau nak promote tu. Dia macam tu lah, dia pecah kepala. Yang secondnya kan, kau memang terkejar-kejar masa. Memang tiap-tiap hari kau kena buat OT. Tak cukup tangan kau tahu tak? Dan yang aku tak suka buat orang Malaysia ni, dia ingat buat graphic design ni senang je. Aku klik settle. Dia tak tahu benda yang behind the scene yang kita orang kena buat macam mana. First kita orang kena dulu research apa yang korang nak. Research, dan aku try nak cari macam kompetitor korang yang mana korang ada ni. Dan aku nak compile kan. Aku nak tengok kenapa design kau tak jadi, design dia jadi. Dan aku kena buat research macam tu. Dan aku kena design dulu. Hantar dekat engkau pula kau nak MM kali. Aku pula nak kena OT. Bila dah hantar bill tak nak bayar pula. Macam tu lah. Dia macam tu lah jadi graphic designer ni. Dia klien mepek lah. Yang aku tak suka klien acah-acah tahu jadi graphic designer. Baik tak payah hire aku kan, baik kau buat sendiri. Macam tu lah. So kalau dia nak buat graphic designer, better dia buat sendiri kan, tak payah nak panggil aku. Tapi in conclusionnya, jadi graphic designer ni best lah. Aku rasa dia macam semua benda boleh buat. Dia macam kau boleh buat start business kau sendiri. Seriously, memang kau boleh buat seriously. Kau boleh jadi company advertising contohnya. Kau boleh buat advertising kau sendiri kalau kau ada 4 benda yang aku cakap tadi lah. Dan kau boleh buat contoh brand kau sendiri. Brand kasut ke, brand baju ke, kau boleh buat sendiri. Ada je budak-budak grafik yang buat brand baju sendiri berjaya. Kenapa kau tak nak buat? Okay, itu sedikit sebanyak lah kenapa best jadi graphic designer ni kan. Kalau korang ni fresh grad tengah fikir nak kerja apa, kerjalah graphic designer. Tapi memanglah kena belajar graphic designer dulu. Takkanlah kau masuk belajar accounting tiba-tiba nak keluar jadi graphic designer. Pun boleh juga, tak ada issue. Belajarlah kat YouTube kan. Macam kes aku ambil fotografi masa diploma. Aku tak suka pun. Bila keluar aku belajar grafik literally from YouTube. Dan sekarang aku jadi grafik. Dah 6 tahun dah. So kalau korang suka konten ni, like lah, komen lah sikit. Aku pun boleh lah interact dengan korang. Kalau suka subscribe lah. Tekan je klik subscribe tu. Dia free je. Tekan situ, klik. Okay, macam tu. Okay, kalau korang suka lagi, aku akan buat konten-konten macam ni. Okay, so see you guys to the next episode. Okay, bye.